Okay, hi all. Si Ain sekarang tengah buat taik minyak sekarang ni. Si Ain nak buat apa? Make sure tengok video ni dari mula sampai habis, okay? Nampak tu dia dah set, dia dah cantik. Tantan pekat. Okay. Nak bubur sikit garam bagi si masin sikit lah. Okay, so kita biarkan dia sampai dia menggelegak pecah minyak. Dia jadi teh minyak dengan minyak kelapa. Itulah bau dia sedap gila. Okay, bila dah nampak macam ni, jangan risau. Keep masak je. Nak masak teh minyak ni, dia memang makan masa sikit. Okay, dah siap. Kita boleh tapiskan dia. Gula merah, gula putih. Okay. Daun pandan, garam sikit. Okay. Okay, sekarang gula ni dah cair, cai nak tapis dia dulu, okay? Cik nak ada serbuk kacang hijau. Barulah colour dia macam tu cantik. Santan pekat, masukkan aja. Sekarang kita akan masak dia, kacau dia sampai dia pekat, okey? Kalau you all masak dia tak cukup pekat ataupun tak cukup masak, nanti kuih tu lembik. Okey, Cik Ina masukkan daun pandan sehelai. Ni Cik Ina ada minyak tadi, ambil satu sudu, masukkan dia. Dah. Kalau tiba-tiba nampak ketul-ketul sikit-sikit macam ni, don't worry, jangan risau. Kacau je, nanti dia akan jadi sebati balik. Dah masak. Okey, si Ain punya tangan pun dah longoh dah ni ha. Oh yeah. Tabur je atas dia banyak-banyak. Okey dah, jom kita sejukkan, okey? Okey, dah siap dah Cik Ain punya kuih kulit kacang. Dah sejuk dah pun. So, sekarang Cik Ain nak potong. Cik Ain pakai yang ini yang plastik punya scraper ni. Senanglah bagi Cik Ain. Yuk. Nampak tu dia dah set, dia dah cantik. Nampak tu senang je nak potong bila dia dah set. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Tak tak. So you all jangan lupa cuba, okay, bye. Korang dah dapatkan belum buku 1 minit resipi? Kalau belum, dapatkan di 1minuteresipi.my, okey? So, macam mana resipi tadi? Kalau nak dapatkan banyak lagi resipi, jangan lupa subscribe kita punya YouTube channel. Jangan lupa juga like, share dan komen. Okey, jumpa lagi. Bye!